Hari ini tuan-tuan, saya bagi tuan-tuan contoh, hati-hati umat akhir zaman ini dia salah. Saya kita tuan-tuan contoh, satu brother dia jogging sampai ke satu tempat, dia letih, dia sandar dekat satu dahan yang tak nak reput dahan tu. Dia sandar, jatuh brother ni, pokok tu dahan dia patah sehingga paha dia luka. Letih tak hilang, luka, berdarah, jadi lagi tak larat. Ada satu lagi brother, dia jalan-jalan, dia sandar dekat tembok yang tembok tu tak kuat. Dia pergi sandar, dia jatuh dengan tembok-tembok tu, luka kena badan dia. Ada satu lagi brother, dia jogging, dia tak larat, dia cari satu tembok yang kuat, macam tiang masjid kita ni cantik, dia sandar dekat situ. Keletihan dia hilang, dia teruskan lagi jogging jalan dia. Tiga orang ni, saya nak bang, inilah perumpamaan umat akhir zaman. Akhir zaman manusia, dia tak tahu nak sandar kat mana bila dia ada masalah. Ada orang rasa ketenangan hati hanya dapat bila dia sandar dengan duit. Sebab tu dia pulun cari duit sampai tak ada nak main semayang, sampai tak ada ceramah kuliah, tak dengar apa pun. Dia kalut dengan cari duit sebab dia rasa duit boleh bagi ketenangan pada dia. Sedangkan itu satu formula yang sangat salah. Duit tak kena guna ketenangan. Berapa ramai manusia ada duit, kekayaan, glamour, dia sandar dekat kaya, sandar dekat glamour, sandar dekat duit, tapi akhirnya tak ke mana. Tuan-tuan tahu tak, satu pelakon orang putih tu, pelakon komedi, Robert William, apa kena ya? Apa payah senang apa, apa jenis warong, apa jenis baca Quran, tasbih, apa tak tahu apa kat dunia berlaku ni. Adalah satu dia tu pelakon ramai orang putih tu, apa nama apa, bijak dia lah. Dia rajin berlakon komedi. Lawak lah. Kaya lah, glamour dengan abang lah tuan-tuan ni. Mata ni tak larat tengok kamera lah. Hari-hari tengok kamera, cap. Muka depan majalah masuk, internet masuk, glamour semua. Sangat menakjubkan tuan-tuan. 2 tahun lepas dia meninggal macam mana? Di bilik hotel, di tangan dia ada pegang dadah. Tak tahulah jenama apa, dadah tak tahu. Overdose dadah dan bergelimpangan botol-botol arak keliling dia mati. Kita duk fikir, satu manusia yang glamour, semua benda ada, hang sandak kat duit, hang sandak kat dadah, mungkin hang boleh selesai masalah. Tetapi sandaran tu salah. Sandaran tu sandaran yang rapuh dan reput. Sebab selagi mana hang tak sandar pada satu tiang yang kukuh, apa dia? Sandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, baru hati hang jadi kukuh. Hari ni tuan-tuan, hati manusia jadi lemah dan hati manusia ni kering. Dia tak ada macam satu pokok yang tak ada siram. Agama tak ada, dia rasa hidup ikut suka hati dia, tak pernah ambil berat dengan agama, tak pernah ambil berat dengan agama dia, agama isteri, agama anak, tak pernah ambil berat apa. Maka muncul manusia yang dia sangka duit boleh selesai masalah. Sebab tu dia boleh masuk kedai 7-Eleven, kedai 24 jam, dia boleh buka kedai, pegang pedang samurai yang panjang, dia boleh tetak kepala orang, berdarah sini, tetak tangan orang, sebab dia nak cash money yang ada dalam mesin tu. Dia boleh rabut satu perempuan tu mengandung 7-8 bulan, terseret tengah jalan, bleeding, darah, gugur, dia tak kira apa, janji aku mau duit. Sebab dia rasa duit boleh selesai masalah dia. Sebab Allah janji kat kita, wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Hampa pulun cari di bawah, tetapi rezeki hampa aku letak di langit, aku langit, kata Allah SWT. Maknanya hang letak dari hang kat bawah, Allah dibagi kat amanya. Hari ini tuan-tuan, umat bila lupa satu benda yang besar, hati akan jadi tenang dengan ibadah kita sembahyang 5 waktu. Ramai orang tuan-tuan, saya tak risau tuan-tuan sembahyang tuan-tuan ni, saya tak risau, insyaAllah tuan-tuan hak main sembahyang di Masjid Ar-Ridwan ni bagus dah. Jauh di sana ramai manusia yang dia tak tahu nak letak di mana. Dia rasa kemewahan, kesenangan tu boleh selesai masalah dia. Tuan-tuan main masjid, Allah ajak kita macam mana selesai masalah. Tuan-tuan main berdiri di saf, Allah ajak. Hang tua, hang muda, hang pangkat, hang kaya, hang ada jawatan, hang office boy, semua equal, sama. Berdiri di belakang satu imam, menghadap satu kiblat, akidah yang sama. Tak ada beza antara kita. Allah ajak kita nombor 2. Bila hang main semain jemaah, bila hang rukuk, maaf cakap tuan-tuan, kepala hang sama level dengan punggung kawan hak duduk depan. Allah ajak hang supaya buang hangnya ego.
hanya ego, sombong, takabur semua tentang Sayyidina Abbas. Level dia mana? Di luar, selipa, itulah level dia. Buang di luar. Masuk di sini, satu je name tag kita pakai, hamba Allah SWT. Name tag lain jangan pakai. Name tag lain semua angkat lain, tak buang. Sebab name tag lain umur 60-65, orang terajang, orang tak ada dah jawatan semua. Orang akan panggil hang manusia biasa. Satu name tag yang hang tak akan tanggai. Sejak pada bila? Sejak daripada alam ruh sampai kiamat, sampai bila-bila, syurga sampai bila-bila, Abdullah, hamba Allah Ta'ala. Name tag tu tak akan hilang. Allah ajak kita dalam sembahyang jemaah, hang sujud pada Allah. Maaf cakap tuan-tuan, kepala kita yang kita ingat pandai, yang kita rasa kita cerdik, kepala tu letak di bawah dan punggung kita lebih tinggi pada kepala kita. Tak cukup dengan tu, punggung kawan depan lebih tinggi pada kepala kita. Ya hang kata hang champion, ya hang kata hang hebat. Allah kata hang mai semayang, baru hang tahu siapa champion. Tak ada siapa champion, Allah Tuhan Rabbul Alamin. Dia buat segala-galanya. Sebab tu manusia-manusia yang faham tentang agama Allah, siapa? Sahabat Nabi SAW. Mereka faham agama Allah. Sebab tu mereka boleh spend masa mereka, boleh spend darah mereka, boleh jandakan isteri mereka syahid, boleh jadikan kita katakan anak mereka anak yatim. Sebab apa? Sebab mereka faham ganjaran syurga tu lebih besar lagi daripada takaran. Sebab mereka faham benda yang besar. Sebab mereka tahu mereka sandak dekat Allah tu, sandaran tu tak akan mengecewakan mereka. Sandak kat duit, dia boleh pergi kat tuan lain sejurus selepas hang mati. Sandak dekat kawan, sandak kat manusia, dia akan berubah cinta dan sayang dia kepada orang lain sejurus hang mati. Satu benda dia akan follow dan stay dengan kita, amal soleh yang kita buat. Amal soleh itulah kita sedang usaha. Sebab apa yang kita semai, itu yang kita tuai. Semai di dunia benda yang baik, kita akan tuai di akhirat juga benda yang baik.